tentang kenyataan bahawa um, Rafizi kata yang obses nak jadi perdana menteri ini Anwar Ibrahim. okay? yang obses nak jadi perdana menteri ini Anwar Ibrahim sebab dia bermula dengan kisah macam ni. Ada wartawan tanya Rafizi ataupun mungkin ada soalan kepada Rafizi kan berkenaan dengan dakwaan bahawa tindakan disiplin akan diambil terhadap beliau. okay? dakwaan tersebut antaranya yang dedahkan adalah saya. Saya yang cakap, saya yang bagi tahu dalam satu live podcast saya dahulu ataupun live saya, saya kata bahawa Rafizi akan diambil tindakan sejurus mungkin sebelum pilihan raya atau sebaik saja selepas pembubaran parlimen. Dia dia Rafizi ni akan ada tiga benda yang akan berlaku kepada dia lah. Salah satunya adalah dia dicalonkan menjadi calon lah, dia jadi calon PKR lah yang kedua, dia tidak akan dicalonkan langsung maknanya dia tidak sama um, dia takkan naik, tapi dia tak ada apa tindakan yang ketiga, dia akan ambil tindakan dan tidak akan dicalonkan, so dia ada tiga possible outcome, by which ketiga-tiganya saya rasa either one pun mungkin dia takkan bertanding di bawah tiket PKR lah, ini pada pendapat saya lah kan nak tahu lebih lanjut, tanya dia lah but, um, all in all um, disebabkan oleh saya kata akan ada tindakan disiplin akan diambil kepada dia dia macam inilah tuan-tuan lah. Bak kata kami bincang borak-borak tadi kan. Who, um, who left the last? Siapa yang, it's a, it's a staring contest lah. Siapa yang yang kelip mata dulu kan. Siapa yang blinking dulu kan. Dia kalah lah. Ha? So sekarang ni, staring contest ni adalah di antara PKR dengan Rafizi. Siapa yang akan ambil tindakan dahulu? Rafizi obviously, dia takkan boleh keluar parti. Ada ceplos-ceplos kata, kalau Rafizi berani, keluarlah daripada parti PKR sekarang. Bodohnya kau. Kalau dia keluar parti, kau ingat Ravisi dia bodoh, dia kena bayar 10 juta. Kan, bayar 10 juta melainkan kau nak bayar dia 10 juta, dia tak ada masalah nak keluar parti. Kau lah bayar dia 10 juta, sanggup. Ada orang dia tak boleh, dia ada 10 juta bond. Kan? Dan pertama, yang kedua, dia ada obligation kepada pengundi dia kerana pengundi dia, dia menang atas tiket PKR. So, dia ada prinsip dekat situ. At the same, so su saya kata, kalau betul Rafizi itu dikatakan beban kepada PKR, pecatlah dia. So, kalau dia pecat, Rafizi tidak dianggap sebagai lompat parti. Sebab itu sekarang ni saya kata ini adalah blinking contest siapa yang bling dulu. <laughs> This is staring contest, staring contest bukan blinking contest, staring contest. Siapa yang bling dulu dia kalah. So PKR tak nak ambil tindakan, Rafizi tak boleh keluar daripada parti Kalau PKR ambil tindakan kepada Rafizi, yang nampak buruk PKR, yang nampak jahat PKR, yang nampak tak profesional PKR, yang tak dapat tak dapat ambil kritikan PKR. Bagi Rafizi memang dia he is poking the he is poking sarang tebuan sekarang ni. Dia telah menjolok sarang tebuan. Tapi masalahnya tebuan tu tak timbul-timbul. Bacul tak nak keluar tuan-tuan. Takut. kan? setarang sarang tebuan tu kena ambil tiakan lah. Segera pecat lah. Dia gantung ke pecat ke whatever lah. Do something to him lah. Dan buatlah sesuatu kepada dia supaya dia tidak berani bersuara. Tidak berani bercakap. Kalau pun berani lah nak buat macam tu kan. But I believe kalau gantung dia pun takkan memberi kesan. Okay. Now, saya dig digress kan. Poinnya adalah bila Rafizi ditanya soalan ini, itu, Rafizi kata, saya tak ada masalah kalau nak digantung atau dipecat atau sesuatu dengannya. Kerana saya tak obses nak jadi Perdana Menteri. Yang obses nak jadi Perdana Menteri, Anwar Ibrahim. Kan? Ha, cerita obses untuk jadi Perdana Menteri ni tuan-tuan. Sebenarnya memang betul pun apa yang Rafizi kata. Memang betul pun apa yang Rafizi kata. Benda ini kita dah lalui sejak um, masa ingat tak pernah dahulu Uh, Anwar pernah kata yang ada berapa SD yang akan sign untuk sokong dia jadi Perdana Menteri. In fact, membawa kepada tahun 2020 kan, pada masa kerajaan tu jatuh, pesan Rafizi pada waktu itu adalah untuk tidak, masa ini dia, dia tanya kan, patut tak ambil SD, ambil tindak tanda tangan semua. Rafizi kata move on je. Tak payah kita nak melawan sebab dia dah tahu keputusan adalah untuk Anwar takkan jadi Perdana Menteri. So dia kata move on untuk kita fokus dalam pilihan raya yang akan datang. Tapi dia punya pendapat tu disanggahlah kan. Pada kejatuhan kerajaan pada tahun 2020. So all that obsession adalah untuk nak menaikkan Anwar jadi Perdana Menteri. Bila ada orang kata yang sebenarnya yang obses untuk Anwar jadi Perdana Menteri adalah rakyat. Bukan. Yang obses untuk Anwar jadi Perdana Menteri adalah diri dia sendiri dan orang sekeliling dia yang mahu Anwar jadi Perdana Menteri supaya mereka mendapat manfaat. Kan? Ia ya, ada sebahagian orang macam kami yang kena scam ni kan <laughs> percaya bahawa kalau Anwar jadi Perdana Menteri dia akan boleh buat perubahan kepada negara that's what we believe lah yang kita percaya kalau jadi Perdana Menteri mungkin dia pernah jadi timbalan Perdana Menteri mungkin dia tahu selok-belok mungkin dia boleh buat perubahan dan tak adalah dia terperangkap dengan janji-janji uh, apa orang kata Ter terperangkap dengan perangkap-perangkap kita kata uh, dengan kuasa, dengan kedudukan sebagainya now bila dia dah jadi Perdana Menteri saya tak katalah kami kena scam 100%. Nampak gayanya macam iyalah dia tak terperangkap. Tetapi tidak bermakna dia tidak berjanji dengan orang lain yang terperangkap. Kita mula nampak muka yang kita tak pernah tahu wujud sebelum ini tiba-tiba muncul. Yang tak pernah ada tiba-tiba ke depan memegang jawatan besar kan. Ha, memegang jawatan itu jawatan ini. Dan akhirnya mereka inilah yang sebelum ini. Yang seperang mereka tak ada. Tapi masa mengambil ranimah, mereka semualah yang ke depan dan menolak reformis-reformis ini ke tepi dan saya kesianlah tengok macam Pak Mustafa Mansur, geng-geng otai-otai semua ni jenis yang ialah <gifan> mengemis -me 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 lah sisa-sisa serdak-serdak yang ada kan tak apalah janji kita boleh jumpa kita boleh nampak Datuk Anwar Ibrahim kan so dapatlah sikit-sikit picisan di ni, picisan sini makilah Iswardi, makilah apa Rafizi janji nak kita dapat dedak sikit-sikit. Oh tak apa, reformasi. Tapi akhirnya the real person, the real people yang dapat manfaat dan benefit adalah orang seperti Farhash, orang seperti saya katalah TKM Pulau Pinang ni antara lainnya lah. <tosult> bila saya mendengar apa yang dinyatakan oleh orang yang saya jumpa hari ini, memverifikan, memverifikan apa yang Cik Gubat tu cakap. Jadi dia dan orang yang cakap dengan saya ni bukan calang-calang orang tu bukan calon-calon orang. Ini adalah orang sambuan yang sangat dekat dengan TKM. Cuma saya tak akan dedah maklumat siapa dia lah. Kan? Kalau kalau sekiranya benda ini dibawa ke mahkamah uh, nanti, tuan-tuan akan nampak dan akan sedar. Kalau bukan sekarang pun, lepas kerajaan ni jatuh, dia adalah antara orang yang akan heret nanti ke muka pengadilan. Dan pada masa itu, kita akan tengok siapa orang ini sebenarnya. Cuma saya tak boleh dedahkan maklumat ini saya dapat daripada siapa. Tapi this someone, this person adalah someone yang sangat powerful dan dia dapat dia ada all the information including dua allegation dua tuduhan yang dibuat oleh Cikgu Gubat terhadap TKM Timbalan Ketua Menteri Melaka eh, Prof Mat yang juga merupakan orang kanan dan apa uh, blue eye boys blue eyes Boy, blue eye boys uh, Nurul Izah Nurul Izah yang meletak dia dekat situ sebenarnya macam saya kata tadilah dia kalau tak silap saya ada orang kata dia dulu amanah lepas tu disanggup keluar amanah ni Correct me if I'm wrong lah kan. Masuk PKR kan semata-mata untuk nak katanya bertanding menang kemudian akhirnya dinamakan sebagai calon timbalan eh menjadi timbalan ketua menteri Melaka. Dan this is where we draw the line tuan-tuan eh. Dia memegang jawatan di dalam pengurusi Majlis Agama Islam sebab dia bagi memegang esko agama. agama bila dia memegang exco agama so majlis agama Islam dan pusat zakat di bawah dia maksudnya di bawah majlis agama Islam ni ada tiga agensi satunya pusat zakat satu lagi wakaf satu lagi college kan dan saya tanya dia tadi orang tu saya tanya dan dia di bawah zakat saya tanya dia berapa kutipan zakat Pulau Pinang eh? dia kata last year atau 2024 saya tak ingat 2024 24 24 24 it was 200 million the year before that 170 million 200 million yang paling banyak dalam sejarah Pulau Pinang lah. And tetapi masa dia, maksudnya Pinang tu ialah di bawah pentadbiran yang bagus, di bawah zakat. But there are allegations yang dibuat. Satu berkenaan dengan pembelian tanah. Kan pembelian tanah. Kedua adalah berkenaan dengan uh, dia meminta zakat. Oh yang ni, yang ni apa allegation second? Cikgu buat eh. Benda ni ke? Hmm, tapi dia menggunakan duit zakat untuk membayar satu hutang. Ah, saya tak tak boleh pergi detail lah bab tu lagi kan. Saya tak tahu Encik Gubat dedah ke tidak. Sebab kalau nanti kena saman Encik Gubat lah. Kena saman lah menjawab saya malas nak pergi mahkamah dah So biar saya biar kat arah sana lah. Tapi dia ada banyak dan dan, dan akan ada allegation baru. Akan ada tuduhan-tuduhan baru yang akan muncul tidak lama lagi. Dalam minggu depan, minggu ni atau minggu depan. Begitu juga saya baca juga tadi tuduhan mengenai pegawai-pegawai kerajaan yang dilantik daripada keluarga kepada anak dia ke adik dia saya tak ingatlah dengan kroni dia dengan itu dengan ini dilantik. Dia saya persoalkan tidaklah. Saya kata kalau setakat lantikkan itu tak ada masalah. Saya kata kalau nak lantik lantiklah itu tak ada masalah. Saya kata. Tapi isu dia adalah em um, lantik je lah. kalau nak lantik kroni bukan kata um, TKM je saya rasa oh, orang PAS pun ramai lantik ni kan. Itu bukan isu dia saya kata. Isunya adalah adakah dia mengikut prosedur? Dan orang tu kata, claim dia lah. Dia kata bahawa dia tidak mengikut prosedur. Ada di antara lantikan itu tidak ditandatangani oleh CEO pusat zakat. Sebaliknya ditandatangani oleh pengurusi iaitu dia. Jadi macam tak kena lah ikut prosedurnya. Saya kata, okay, kalau macam tu prosedurnya salah lah. Secara proseduralnya salah. Kan, uh, tetapi adakah itu menyalahi undang-undang Kalau kita lantik kroni adik-beradik kita Tak ada salah pun Tak ada salah daripada segi legality Itu tak salah Moralnya mungkin salah lah Tapi legalnya tak salah Tetapi bila dia tidak menggunakan Kuasa CEO Ataupun Whoever that should appoint to appoint Sebaliknya dia menggunakan kuasa dia Yang bukan ada appointee punya power Maka itu adalah kesalahan prosedur Itu adalah keadaan prosedur So benda itu boleh dianggap sebagai Salah guna kuasa lah Alright. So semua isunya sekarang sama ada SPRM, ada telur atau tidak nak pergi ambil tindakan terhadap TKM ini itu satu soalan lah.